Selesai dah. Oh, terima kasih Yang Berhormat. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Sik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Tuan Dipertua. Saya bersama untuk menyokong rang undang-undang perbekalan tambahan tahun 2020. Alkisah bumi bertuah ini impian dibina makmur mandiri tercapai merdeka berdaulat kendiri Sejarah Negara Membangun Pertiwi Tuan dan Pertua Rangunan Taman ini sangat penting Untuk kita melihat Dan mengurus serta melaksanakan lagi Perkhidmatan dan juga pembangunan Kepada seluruh rakyat YBC Boleh Puntian ya. Saya ingin uh, menyatakan di sini bahawa Rang undang-undang ini ialah untuk menguntukkan semula sejumlah wang. Dia bukan ada penambahan bajet apa-apa. Bererti jika 7.184 bilion dalam bajet 2020. Yang ini juga sama 7.184 bilion menguntukkan semula. Dia tidak ada sebarang penambahan bajet. Kalau YBC tak percaya nanti Timbalan Menteri akan menjawab. Saya tidak mahu mencelah Langkawi tadi sebab saya menghormati Langkawi. Terima kasih, Mohd. Pontian. Masukkan dalam ucapan saya dan dijawab oleh Menteri nanti. Tuan dan Pertua, sudah pasti sejumlah wang yang disalurkan ini biarlah disebut ia berbaloi untuk rakyat dan diterima dan dilaksanakan secara saksama dan adil kepada seluruh rakyat sama ada di desa ataupun di bandar-bandar. Terbetul, -bandar. saya bersama untuk melihat satu perkara yang penting dalam urusan pentadbiran negara kita, iaitu soal pendidikan. Bagaimana kita melihat hari ini, pendidikan kita secara umum dan rasminya disusun dengan baik dalam formal ataupun dalam sistem pendidikan di peringkat paling awal di tadika, sekolah rendah, sekolah menengah dan peringkat universiti. Namun demikian, kita melihat ada satu ruang lagi yang boleh diisi iaitu ketika mana ada kalangan rakyat yang sudah pun lanjut usia di kalangan warga emas di ketika mana mereka juga ingin menyambung uh, pelajaran dan menambahkan ilmu. minta mohon mencelah. Ya, selamat. Terima kasih Yang Berhormat Sik. Tadi Yang Berhormat Sik tekankan berkenaan pentingnya pendidikan dan saya setuju. dengan dengan sini Yang Berhormat pun daripada Parti PAS kalau saya boleh tekankan di sini. Dan saya ingat lagi apabila saya merupakan salah seorang mahasiswa di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, MPP kebanyakannya datang daripada pimpinan muda daripada Parti Yang Berhormat yang sangat lantang bersuara dan tidak takut dengan apa-apa ugutan. Walaupun wujudnya akta AUKU itu yang tersendiri. Dan saya ingat mereka sendiri, gamis dan yang lain, mendesak kerajaan untuk memansuhkan AUKU atau sekurang-kurangnya untuk mereformasikan AUKU supaya semua anak muda, tidak kira dari parti mana pun, ideologi apa pun mereka, uh, mereka pegang, tetapi mereka ada hak untuk bersuara dan untuk melibatkan diri mereka dalam perubahan dasar dan untuk membangunkan negara bersama. Persoalan saya adakah yang berhormat akan menyokong pendirian kerajaan pada hari ini di mana mereka tidak ingin lagi menyemak semula akta AUKU yang menyekat uh, suara anak muda daripada semua parti. Saya berharap yang berhormat akan setuju bahawa pindaan dan reformasi AUKU itu perlu diteruskan. Tidak kira siapa pun dalam kerajaan pada hari ini. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih yang uh, berhormat. Pihak saya di peringkat uh, anak muda di, uh, dalam parti saya sentiasa konsisten bahawa anak muda perlu diberi ruang, diberi satu kebebasan untuk mereka memberi pandangan, memberi lontaran idea kepada kerajaan dan anak muda ini ada semangatnya yang perlu diraihkan sebagai mereka juga sebahagian daripada kelompok yang ingin membangunkan negara kita Tuan Pertua saya menyambung Minta tadi Sik. Rikas ya Terima kasih. Tuan dan Pertua, uh, saya amat uh, <coughs> uh, kagum apabila Wayang uh, Berhormat Sik mengatakan uh, pemuda PAS masih lagi konsisten menyokong agar anak muda boleh bersuara. Persoalannya apa, apakah Yang Berhormat Sik setuju bahawa AUKU perlu dimansuhkan dan digantikan dengan undang-undang yang lebih komprehensif seperti mana yang telah diusahakan oleh kerajaan terdahulu demi bukan hanya untuk memberikan ruang kepada anak muda bersuara tetapi juga memberikan mereka lebih ruang di dalam pembuatan keputusan dan terlibat di dalam hal ehwal akademik dan juga bukan akademik di dalam kampus dan di luar kampus demi mematangkan mereka dan demi menjadikan universiti sebagai medan intelektual terbuka setuju ataupun tidak setuju terima kasih tuan pengerusi Yang berbahagia tuan rakam ya, kita sudah pun maklum bahawa Uh, aku itu tidak boleh dihapuskan kerana ia adalah satu uh, akta untuk mengurus dan mentadbir uh, institusi pengajian kita namun kita Dia, melihat seperti kita telah yeah, bersama-sama saya faham saya faham yeah. mem, apa menggubal undang-undang yang lebih komprehensif menggantikan aku yeah. yang telah lapuk dan itu boleh dilakukan dan ianya dengan mendapat nasihat daripada yang yeah, sudah pasti uh, kerajaan peringkat nasional hari ini uh, melihat ruang-ruang itu Uh, untuk uh, dikaji dengan uh, lebih meluas dan sudah pasti Perikatan Nasional sangat mengalu-alukan satu pandangan baru daripada kalangan rakyat dan tidak ada dalam tempoh uh, kita menjadi kerajaan ini sekatan kepada anak-anak muda untuk mereka berkempen untuk mereka memberi pandangan dan sebagainya. Itu jelas uh, dasar kita hari ini. Boleh minta sikit, Yang Mohd Masyik. Kanga. Adakah itu bermaksud sekarang SIK dan juga PAS menyokong AUKU pula? Terima kasih. Masih. Si. Si. Kang. Pasir Mas, minta laluan. Pasir Mas. Pasir Mas, saya pergi Mas. Terima kasih setujukah bahawa ketika kerajaan pada yang diterajui Pakatan Harapan dulu mementangkan undang-undang untuk meminda AUKU ini, Dewan Rakyat ini mencatat sejarah meluluskan usul tersebut, pindaan tersebut sebulat suara termasuklah PAS pada masa itu. Jadi tidak timbul isu bahawa AUKU akan diteruskan semula dan sebagainya tetapi usaha-usaha ke arah memindah baik AUKU itu sentiasa berjalan dari masa ke semasa dan tidak timbul soal pas sokong ketidak AUKU kerana telah diluluskan pindaan terhadap AUKU sebulak suara dalam Dewan ini. Yang, yang, si. yang, yang, berhormat yeah. pasti Mas kalau saya diberi sedikit je. 15 saat. Cukup ya, Saya ingat cukup. Nanti saya tak ada masa banyak. Ya jelas ya tuan-tuan. Uh, yang berhormat sekalian Timpah Renggam uh, dan juga uh, Alia Limah Ahmad termasuk pasal yang disebut tadi jelas sudah dicatat bahawa dalam dewan kita ini kita telah membuat pindaan aku ini dan PAS sendiri menyokong dengan sepenuhnya. Tidak ada soal kita patah balik ke belakang dan sebagainya. Tuan Pertua, saya juga ingin melihat bahawa suatu perkara yang penting untuk dilihat oleh kerajaan berkaitan dengan institusi tahfiz negara yang pada hari ini jumlahnya hampir seribu tahfiz dan persoalan yang timbul di peringkat pentadbiran dan juga di kalangan uh, ibu bapa dan pelajar-pelajar uh, itu sendiri ialah sebahagian besar tahfiz kita masih belum uh, dipenuhi iaitu uh, mereka mendaftar dengan kerajaan dalam rekod pada tahun 2019 hanya lebih kurang 617 tahfiz yang berdaftar dan sudah pastilah ini memberi satu uh, kesan kepada proses penyaluran bantuan-bantuan yang telah pun uh, diperuntukkan oleh kerajaan. Begitu juga dalam soal uh, kebolehpasaran pelajar-pelajar lepasan institusi tafiz ini perlu dilihat, dilihat, oleh kerajaan bahawa ia sangat penting untuk di, dinaik taraf dan dikembangkan bahawa pelajar-pelajar tafiz ini juga ada peranan mereka dalam pasaran kerja termasuklah kita mengimpikan bahawa seluruh institusi masjid dalam negara kita yang lebih daripada 6,000 masjid itu pada satu masa nanti imam dan bilalnya adalah di kalangan graduan-graduan tahfiz ini dan mereka boleh menjadi penggerak kepada institusi masjid itu sendiri dan menggerakkan institusi karyah itu sendiri yang saya sebut perlu ada satu transformasi karyah iaitulah membangunkan masjid itu Sebagai Medan uh, untuk menjadi uh, satu institusi mengembang dan mendidik masyarakat, mendidik anak-anak muda, melihat orang-orang susah dan melaksanakan uh, program pembangunan di korea tersebut. Tuan Tuan, sebenarnya saya ingin bangkitkan persoalan berkaitan dengan dasar penyiaran negara yang pada hari ini kita melihat perkembangannya yang sangat pantas khususnya kita berhadapan bersaing dengan media-media baru. Namun demikian, ingin saya lontarkan bagaimana kerajaan perlu melihat dasar penyiaran ini perlu dengan lebih jelas. Perlu ada satu dasar untuk menyatakan penyiaran ini penting dalam soal mendidik masyarakat dan rakyat. Kalau kita lihat dari segi peratusan kategori rancangan-rancangan di TV sama ada di TV swasta ataupun yang dikawal oleh kerajaan nampak terlalu sedikit slot-slot ataupun program-program segmen berkaitan dengan ilmu dan pengetahuan yang penting untuk kita jadikan medium kepada pendidikan rakyat. Saya ambil contoh dalam rancangan TV satu, rancangan sukan 33%, memasak 3%, drama berseri 10% dokumentari 13.3%, telefilm 10% dan berita 30%. Begitu juga kalau dilihat dalam segmen program di TV3 yang tertinggi ialah rancangan untuk kanak-kanak 23%, termasuk sinetron Indonesia 16.87%. Jadi soalannya ialah kenapa peratusan segmen yang kita ambil daripada luar negara ini adakah kita nak jadikan Malaysia ini wajah kita seperti sinetron Indonesia ataupun kita tidak melihat bahawa ia memberi kesan kepada perkembangan khususnya kepada anak-anak kita Tuan yang di seterusnya yang Why terakhir minta celahan sikit ya. boleh saya amat tertarik dengan Isu yang dibawa oleh Webisik tuan dan Pertua, tua uh, perlu disebutkan juga TV hijrah itu TV Islam dah memang fully Islamik di situ. Uh, cuma yang saya ingin bawa setujukah Webisik uh, jika lawa kita mengatakan bahawa kita perlu menghidupkan semula TV pendidikan kerana konten ataupun kandung dengan izin kandungan pendidikan itu yang kurang kita ada TV pelbagai tetapi malangnya hanya 2 jam saja diperuntukkan untuk pendidikan melalui RTM OK berbanding Republik Indonesia jiran kita yang memperuntukkan sehari 6 jam siaran pendidikan. Jiran kita di Thailand telah meletakkan saluran yang khusus untuk pendidikan mengikut tekatan, mengikut darjah. Di sini kita lihat perlunya ada usaha sama di antara KKM, di antara KPM dan juga pihak yang terbabit yang lain terutamanya di pihak swasta untuk memastikan ada lebih banyak program-program berusurkan pendidikan. Program agama, kita sudah ada TV Ijrah, saya kira. Terima kasih, Tuan Pertua. Terima kasih, Yang Maksibur Saya sangat-sangat bersetuju dan masukkan dalam ucapan saya pandangan untuk dilihat oleh pihak kementerian. Yang terakhir, Tuan Pertua, saya membangkitkan persoalan kesamarataan penduduk, khususnya di kalangan luar bandar dan penduduk bandar. Kita melihat kadar kemiskinan mutlak ya, dengan izin absolute poverty menunjukkan penurunan iaitu dari 7%. 5.6% kepada 2016 kepada 5.6% 2019. Namun demikian, kadar kemiskinan relatif pula sebaliknya meningkat iaitu daripada 15.9% kepada 16.9%. Jadi ini adalah satu perkara yang perlu dilihat secara serius oleh semua kementerian yang khususnya Kementerian Pembangunan Luar Bandar yang ada peranan besar untuk mengurangkan kadar kemiskinan di luar bandar. Kerana dilihat di sini, kadar kemiskinan luar bandar masih tinggi, iaitu pada tahun 2019 sebanyak 12.4%. Jadi sudah pastilah, khususnya saya di daerah antara termiskin, daerah SID. begitu juga daerah Baling dan sebagainya, kadar kemiskinan masih lagi tinggi. Ramai lagi, -lagi di kalangan penduduk yang tidak mempunyai kediaman rumah yang selesa ada di antara mereka yang masih menggunakan air uh, sumber daripada uh, bukit ataupun sumber daripada parit yang uh, tidak sempurna sistemnya dan sudah pasti juga six, sikit ya. Yeah. Yes. Adakah uh, sik bersetuju bahawa Langkawi menyatakan uh, sebentar tadi bahawa bantuan COVID yang disalurkan adalah pembaziran? untuk rakyat yang susah seperti kawasan SIG tadi? Adakah SIG bersetuju? Ya, kalau itu disebut oleh Mohd Langkawi sangat tidak tepat dan uh, sudah pasti rakyat saya di SIG uh, sangat juga ya, tidak Muhammad. setuju kenyataan Tuan, itu. Tuan speaker, ini satu dawaan jahat. Mana hmm. ada Langkawi cakap macam itu? Takkanlah boleh boleh lepaskan dalam Dewan Rakyat macam itu lepas itu habis Sik boleh setuju pula tak tak betul tu so. kami tak boleh, tidak, cakap apa -apa ini? Tidak, boleh cakap apa ke yang ni betul dia orang yang boleh cakap kami cakap yang betul pula marah. Kan cara diolah oleh Langkawi tadi seolah-olah yang Muhammad speaker seolah-olah macam tak relevan peraturan. bajet ini ditolak. Ini adalah untuk COVID -19 peraturan 19. di antaranya. Peraturan 12. 36. Silakan uh, Jolong peraturan mana? 3612 yang yang Muhammad. Kenyataan tadi dikatakan bahawa kononnya Langkawi tidak sokong uh, peruntukan tambahan untuk COVID. Dan ini akan membebankan masyarakat yang termiskin. Ini satu dakwaan jahat yang berhormat. Mana ada pernah Langkawi kata begitu. Tolong tengok handset balik apa yang Langkawi cakap sebenarnya tadi. Silakan Moh. Saya ingat benda yang sama ya. Yang sama. Okey. Baik. Terima kasih Mohd. Jerlun. Kita lihat balik handset yang ucapan daripada Mak Langkawi. Dan sudah pasti itu ada jawapan daripada pihak kementerian sendiri. Baik, ya, yang Muhammad yang terakhir saya merumuskan bahawa sudah pasti uh, peruntukan perjanjian tambahan ini sangat dinantikan oleh seluruh rakyat dan mereka melihat apa yang mereka dapat perolehi daripada peruntukan ini untuk meningkatkan uh, taraf kehidupan mereka khususnya penduduk di luar bandar di sana. Terima kasih Tuan Deputu. Boleh saya mencelah tak, tak, sempat boleh mencelah. Boleh ke tak boleh? Saya pun dah habis dah. Ya. Dah habis dah. Okay, ya, sekarang saya